Hari ni saya nak tunjuk washing machine fully automatic yang berkapasiti 20kg. Korang yang rumah ramai orang tu mari tengok ni. Pertama sekali kita tengok bahagian atas ni dulu. Dekat sini ada button control yang simple dan sangat mudah untuk guna. Memang user friendly lah. Kemudian ini adalah panel digital dan dekat sini juga ada 8 program basahan yang boleh korang pilih. Mesin ni juga ada fuzzy logic ya, dan dekat sini juga korang boleh set timer preset sehingga 24 jam. Contohnya kalau nak mesin mula basuh lepas 3 jam, set je 3 jam. Nanti mesin tu akan start basuh sendiri. Mesin ni korang jangan risau sebab dia tak bising sangat dan memang akan memudahkan kita sebab lepas basuhan dah siap dia akan auto power off sendiri. Kemudian dekat dalam ni ada ruang khas untuk korang letak wash powder dan juga softener. Yang bagusnya mesin ni ada 2 filter untuk tapis kotoran bila tengah basuh baju. Kalau tengok dalam ni memang sangat besar sebab ini adalah 20kg. Kalau nak basuh lansir ke selimut ke apa ke boleh sangat asalkan tak overload. Tapi kalau nak yang kecil sikit boleh ambil 18kg dan function dia pun sama. Dan tak lupa juga untuk waranti 2 tahun bagi general part dan 5 tahun untuk motor. Berminat? Jom dapatkan sekarang.